Kita dibawa melawat dua lapangan terbang. Satu di Leonardo da Vinci Campino di Rome, satu lagi di ibu pejabat mereka di, nak sebut tak pandai, Fiumicino. Lebih kurang macam itulah. Saya ada tulis lah, ada tulis, boleh cari balik. Campino ni adalah lapangan terbang Leonardo da Vinci, mengendalikan 700 hingga 800 pesawat sehari. Pernah mengendalikan sampai 1117 penerbangan sehari. Satu lapangan terbang yang sibuklah di Itali. Ada lagi teknologi lama dan ada aplikasi teknologi baru. Itu perkembangan KXP lah. Yang saya harap semua keperluan-keperluan yang menjadi syarat kepada persiapan kita untuk membangunkan lapangan terbang ini telah hampir sempurna. Tak ada sebab lagi untuk projek itu tidak dipertimbangkan. Khususnya MOT lah. Ya. Itu saja kalau ada soalan. Terima kasih. Dalam keadaan airport ini masih belum diluluskan pun, tapi nampak keyakinan pihak luar itu sangat-sangat memberasangkan. Ya, khususnya daripada pelabur-pelabur yang berpusu-pusu masuk ke Kedah sekarang ini, antara tarikan kepada pelaburan ini ialah akan adanya lapangan terbang itu. Saya dah sebut banyak kali, dia bukan lapangan terbang yang hanya akan mengangkut barang daripada Kuala High Tech Park ataupun Sungai Petani, tetapi ialah transshipment cargo hub di mana barang-barang daripada Eropah, daripada US, dari China akan dihimpunkan di situ, dan pesawat-pesawat kecil akan mengagihkan barangan itu ke negara-negara di Asia Pasifik, khususnya di sekitar ASEAN. Kerana kebanyakan kargo sekarang ni dia masuk ke China. Transshipment cargo hub ni yang terbesar sekarang ni di China, dikendalikan oleh Henan Group. Jadi kalau Henan Group, dia telah menawarkan untuk membuka cawangan mereka di sini, dan tempatnya ialah di KXP. Itu keistimewaan kita. Tarikan yang lain ialah industri MRO. Kerana kebanyakan pesawat-pesawat yang sedang beroperasi di negara-negara Asia Pasifik ini telah melepasi tempoh untuk disenggara, di overhaul, dibuat maintenance. Kita ada maintenance di KLIA tapi tidak mencukupi. Bukan saja untuk pesawat-pesawat di Malaysia tapi juga pesawat-pesawat di negara-negara ASEAN. Kita beri tumpuan kepada MRO untuk syarikat-syarikat penerbangan menghantar pesawat mereka untuk di maintenance, repair dan overhaul di KXP. Ada kelulusan dah terhadap SLAM, kawasan commercial MRO, itu dah diluluskan. Tapi enabler kepada semua itu ialah landasan. Kalau tak ada landasan, MRO tak boleh dibuat lah. Jadi perlu kepada lapangan terbang. Saya harap perkara itu pun dapat dipertimbangkan. Sandarkan situasi semasa lah, kalau kata pusat segera memberi kelulusan terhadap pembinaan landasan itu, adakah Kedah ni bersedia terus melaksanakan projek itu? Sandarkan semasa. Ada satu laporan saya baca minggu lepas daripada, tak silap saya, Menteri Ekonomi. Dia kata lambat laun projek itu akan gunakan dana kejam sekutuan, khususnya dalam pengambilan balik tanah. Saya rasa itu tidak tepat, kerana pengambilan balik tanah akan dibuat oleh pelabur. Yang saya sebut 2.5 bilion itu adalah 125% daripada anggaran kos pengambilan balik tanah, dan syarat itu diletakkan kepada pelabur yang kita lantik untuk disediakan dan tempoh dalam tempoh 90 hari. 2.5 tak guna duit federal. Jadi saya harap laporan tentang penggunaan wang kejam sekutuan untuk pengambilan balik tanah itu dapat diperbetulkan.
siri-siri melanggar cakap sendiri lah. Ada banyak siri lah. Pelanggaran kepada janji-janji ya. Pelanggaran kepada keazaman membara sebelum jadi kerajaan. Nak memperkecilkan kabinet tapi dibesarkan. Nak memberi pendidikan percuma, tidak diberikan. Nak menurunkan harga minyak, tidak diturunkan. Semua itu pelanggaran-pelanggaran kepada semangat membara menabur janji sewaktu pilihan raya. Saya ingat bukanlah sekali pilihan raya saja. Berkali-kali pilihan raya janji-janji itu dibuat. Tapi semuanya dicapati. Termasuklah dalam aspek pengurangan jumlah kabinet, menteri kabinet. Daripada rombakan semalam itu berlaku penambahan timbalan menteri dan menteri 5 orang. Sekarang ini telah mencatat rekod lah. Sejak Tuhan buat dunia ini, Malaysia mencatat jumlah menteri kabinet teramai di zaman PMX. Tapi dia cakap nak kurangkan. Gaji pun nak kurangkan tapi tak berjaya lah. Itulah hakikat menjadi apa kerajaan. Sangat banyak kegagalan menteri-menteri untuk berfungsi. Yang kekal tu pun ada ramai tak fungsi pun. Yang masuk belum tentu lagi. Dia terpaksa melayani tuntutan parti-parti yang membentuk komponen kerajaan perpaduan PMX. Bila kerajaan tak kukuh, kedudukan beliau bergantung kepada sokongan parti-parti yang membentuk kerajaan paduan, maka tuntutan-tuntutan itulah yang akan menjadi penentu utama siapa akan membarisi kabinet dan jumlahnya. Jadi sebenarnya kabinet kita bukan berdasarkan kompetensi atau efisiensi, tetapi keupayaan untuk mereka menyelamatkan kedudukan Perdana Menteri. Ya. Itu komen saya lah. Pandangan saya kan. Oh. Pandangan saya kalau mereka ada pandangan lain, sila lah. Janganlah maki hamun saya pula. Kerajaan negeri Perlis pun tak setuju untuk tak lakukan apa-apa persembahan nyanyi atau putaran untuk tahun barunya celebration ni. Kalau saya ulas dah lah orang kata, oh Kedah pun anti nyanyian pula. Kan boleh kan lah sekarang ni, cakap sikit dia kona sana kona sini. Jadi oleh kerana perkara itu tidak berbangkit, saya tidak akan mengulas. Itu saya, baru-baru ni kecoh pasal kenyataan siang menangi isu. Bukan menangi, bukan menangi isu. Mungkin boleh ulas sikit. Kalau dia berani silakan. Tan Sri Lingkit Siang. Kalau berani menuju ke arah itu, silakan. Mungkin walaupun yang nyatakan itu fakta, bukan tak boleh terjadi. Tak apa. Yang lain itu tak apa. Saya kata silakan kalau dia berani. Itu ulasan saya. Setakat itu saja ulasan. Ya. Okey, baik. Terima kasih.